Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya nak buat ulasan perlawanan di antara Sabah menentang Sarawak United yang mana Sabah menang 1-0 dalam derby Borneo ini hasil gol penalti daripada Badru Bahtia. Namun begitu sekiranya kita lihat ke dalam 90 minit perlawanan kita boleh katakan yang Sarawak United adalah pasukan yang lebih berstruktur, lebih mempunyai formation ataupun taktikal yang lebih cantik daripada segi corak menyerang dan juga bertahan pada perlawanan semalam berbanding pasukan Sabah. Jadi boleh saya katakan pada perlawanan semalam Sarawak dan juga Sabah mereka berdua bermain dengan corak permainan yang lebih kurang sahaja tetapi daripada segi struktur formation memang kita boleh nampak yang Sarawak United punya formation lebih tersusun mereka punya gerakan-gerakan lebih tersusun berbanding pasukan Sabah dan pada pelanas malam boleh dikatakan tidak banyak percubaan-percubaan yang berbahaya dan kedua-dua pasukan bermain boleh dikatakan banyak clear ball Uh, dan, se dan sering melakukan kaunter antara satu sama lain iaitu sekejap Sarawak attack, sekejap Sabah attack tetapi attack ataupun serangan-serangan tersebut tidaklah terlalu berbahaya dan tidak menjermahkan ataupun tidak diterjemahkan kepada jaringan ataupun percubaan-percubaan yang berbahaya jadi secara kesimpulannya, perlawanan semalam adalah dari segi keadilan kedua-dua pasukan bermain dengan sama rata sahaja. Baiklah tanpa membuang masa mari kita masuk ke dalam ulasan perlawanan. Saya akan mulakan dengan pasukan Sabah dahulu. Apakah yang saya suka dan boleh puji untuk pasukan Sabah pada perlawanan ini? Yang pertama yang boleh saya puji adalah di bahagian uh, right side ataupun di bahagian kanan, ya mana peranan Sadir Ramdani dan juga Riza Ghazali dalam membentuk serangan kepada pasukan Sabah pada perlawanan ini. Yang mana kita boleh tengok Sadir Ramdani yang bermain di bahagian kanan sangat-sangat efektif, sangat-sangat efficient dengan ball control yang menarik dengan in yang menarik serta satu kawalan bola dan juga keball yang menarik yang mana kita boleh tengok gerakkan Sadir bila dapat bola dia kawal bola dia dribble lepas tu dia buat cut In masuk ke dalam Lepas tu dia akan cuba shoot Dengan buat curl Daripada sepakkan kaki kiri Memang sangat-sangat menarik lah Untuk ditonton Sadir Ramdhani Dan dalam pada masa yang sama Di bahagian kanan Adalah tentang Rizal Ghazali Yang mana pada perlawanan ini Kita boleh tengok Bagaimana Rizal Ghazali Bermain dengan agak ofensif Dan agak cemerlang Untuk membantu Sadil Di bahagian kanan Yang mana Rizal selalu naik ke atas Bagi support kepada Sadil Dengan buat overlapping Kadang-kadang dia juga Yang menggerakkan serangan Dengan buat crossing dan sebagainya Jadi boleh dikatakan daripada segi offensive rate untuk Rizal dia memang banyak membantu bahagian serangan dan dalam pada masa yang sama daripada segi defensive rate beliau juga berjaya untuk kawal bahagian kanan Sabah dengan sangat baik yang diserang oleh pasukan Sarawak kiranya dia bertahan bagus menyerang pun bagus pada perlawanan semalam di bahagian kanan Sade dan juga Rizal kedua-duanya bermain dengan sangat-sangat bagus in term of defensive and in term of and taking eh in term of defending and in term of attacking pada perlawanan semalam. Yang kedua, apa yang boleh saya puji tentang pasukan Sabah adalah di bahagian tengah. Gandingan Badro Bahtia dan juga Pak Tesu. Yang mana bergandingan Badro Bahtia dan juga Pak Tesu ni telah memberikan sedikit kestabilan untuk pasukan Sarawak lebih solid di bahagian tengah walaupun ditekan oleh pemain ataupun pasukan Sarawak pada perlawanan semalam. Yang mana... Uh, Pak Tesu dan juga Badro ni melakukan tugas untuk membantu bahagian pertahanan dengan sangat cemerlanglah lah pada peluang semalam. Sebab apa? Sebab kita tengok bagaimana Sarawak bermain dengan direct football. Bagaimana Sarawak melakukan switch play di bahagian kanan dan kiri. Dan Pak Tesu dan juga Bak berjaya untuk memastikan yang bahagian tengah pasukan Sabah ni tidak mudah dipenetrate ataupun tidak mudah didominasi oleh pemain Sarawak. Dan boleh dikatakan peranan Bak sebagai deep line playmaker bertindak dengan sangat cemerlang untuk supply bola ke hadapan. Dan kadang-kadang Bak juga involved ataupun terlibat dengan serangan-serangan yang dilakukan oleh pasukan Sabah di bahagian hadapan ataupun dalam kotak penalti pasukan Sarawak pada perlawanan semalam. Itu yang kedua yang boleh saya puji. Yang ketiga, apa yang boleh saya puji tentang pasukan Sabah adalah mengenai defend department yang diketuai oleh Jackson Di Souza. Yang mana semalam defend Sabah bertindak dengan sangat cemerlang. Mereka berjaya untuk memastikan yang Sarawak tidak boleh melakukan percubaan dalam kotak penalti walaupun berjaya masuk kotak penalti, mereka cepat untuk compact, mereka cepat untuk tutup ruang daripada pemain-pemain Sarawak melakukan percubaan sama ada daripada Uce Abba ataupun Francis Connect ataupun Shami dan sebagainya. Jadi memang defend department pasukan Sabah semalam agak solid dan agak cepat untuk react dengan keadaan yang berlaku dalam kotak penalti ataupun keadaan yang sedang berlaku di dalam waktu pasukan Sarawak pegang bola dan ketika Sarawak menyerang. Jadi defend department memang patut dipuji ditambah pula dengan kecekapan daripada Kairo Fahmi yang berkomunikasi dengan baik bersama dengan barisan pertahanan pasukan Sabah ketika berlakunya corner kick ataupun free kick daripada pasukan Sarawak. United. Itu yang boleh saya komen tiga perkara tentang apa yang boleh saya puji untuk pasukan Sarawak untuk pasukan Sabah. Dan yang keempat untuk pasukan Sabah adalah mengenai corak serangan mereka yang berpaksikan kepada Taiki dan juga Tommy Mawat. Semalam Taiki dan boleh saya katakan Tommy Mawat ada banyak percubaan tetapi sayanglah apabila percubaan-percubaan tersebut gagal dimanfaatkan dengan begitu baik. Tetapi dengan kemasukan Nazirul Naim pada second half boleh nampaklah perubahan yang ketara apabila Nazri apabila Nazirul Naim masuk Sabah lebih ofensif, Sabah lebih bermain dengan baik di bahagian kiri dan Sabah boleh kawal bahagian kiri dengan sangat baik dengan adanya Nazirul Naim pada peluang semalam. Dan untuk kelemahan ataupun kekurangan pasukan Sabah pada peluang semalam yang pertama adalah daripada segi convert peluang yang ada lah iaitu bagaimana mereka gagal untuk memanfaatkan peluang-peluang yang ada terutamanya daripada Tommy Mawad daripada Sadir Ramdhani dan sebagainya tetapi nasib baiklah akhir-akhir sekali dapat penalti Badrul berjaya untuk menyudahkan penalti tersebut dan menjadi wira sabah untuk kemenangan 3 kali berturut-turut pada perlawanan semalam itu untuk pasukan sabah punya kelemahan yang pertama kelemahan yang kedua apa yang boleh saya katakan tentang Neto nên tù yang mana Neto masih lagi tercari-cari rentak untuk lingkap ataupun menyambung dengan baik ataupun connect dengan baik antara bahagian tengah dan juga striker. Boleh dikatakan Neto terlalu isolate dan terlalu berkesorangan. Dia tak boleh nak involve dengan gerakan ataupun kombinasi play, combination play dengan baik antara bahagian tengah dan juga bahagian winger. Jadi boleh dikatakan Neto ni masih lagi tercari-cari rentak dan beliau boleh dikatakan seakan-akan tak beberapa function sebagai nombor 9. Jadi dia perlu improve lagi dia punya gameplay pada pelawanan semalam. Itu untuk pasukan Sabah. Untuk pasukan Sarawak United apa perkara yang boleh saya puji adalah tentang mereka punya struktur ketika menyerang iaitu transition yang mana kita boleh tengok transition pasukan Sarawak ketika menyerang memang agak tersusun dan mereka juga cepat untuk ubah transition daripada menyerang ke bertahan ketika di counter oleh pasukan Sabah memang nampaklah formation mereka tu lebih teratur, lebih tersusun. Boleh dikatakan nampak bentuk mereka punya formation 3-4-3-5 m32 han memang nampak ketika bertahan dan ketika menyerang memang nampak tersusun itu yang boleh saya puji untuk pasukan Sarawak United yang pertama yang kedua apa yang boleh saya puji adalah tentang switch play yang dilakukan bagaimana mereka open game sama ada daripada bahagian kanan ke bahagian kiri bahagian kiri ke bahagian kanan bagaimana mereka create chances yang ada tetapi sayanglah mereka gagal untuk penetrate bahagian pertahanan pasukan Sabah yang agak solid pada perlawanan semalam dan mereka juga silaplah kesilapan yang di minit 80 Taker Neto dalam kotak penalti Dapat penalti kan Jadi itu adalah punca kekalahan lah Tetapi daripada segi gameplay Memang Sarawak United boleh dipuji Berbanding pasukan Sabah Jadi itu sahaja ulasan saya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh